Hei, super kelakar. Sus kelakar itu pelik. Itu gelarannya. Semua yang pelik berlaku macam pelura dah jadi kucing. Miau, miau. Pelik tu lupa bila bunga mekar di lantai. Itik getah pun terapung. Ribbit, ribbit. Yap, tuis telah batu pelik. Mengganggu kita semua. Jika tak tutupnya segera, buku saya tak boleh dibaca.